Kalau satu parti dia kata dia parti derita, derita seorang saja, derita untuk jadi Perdana Menteri. Tetapi hari ini kita lihat bagaimana anak-anak abang, kakak semua yang mana apabila mereka masuk universiti, hutang sudah menunggu mereka. Apabila mereka keluar daripada universiti, telah ada hutang yang perlu mereka bayar walaupun belum mendapat kerja. Adakah ini berlaku tahun 70-an? Adakah ini berlaku tahun 90-an? Tidak, ini semua tidak berlaku. Tetapi hari ini bagaimana orang miskin terus dibelenggu oleh dasar-dasar yang zalim. Ketika mana orang miskin mengharapkan pembelaan daripada pemerintahnya. Pemerintah meninggalkan mereka dan memberikan mereka harapan palsu. Dan akhirnya apa yang berlaku? Mereka belajar di universiti. Program-program yang tidak ada pasaran. Tidak diperlukan di dalam industri. Sebab itu ibu ayah bukan saya untuk merendahkan siapa jual. Sebab itu mengapa graduan kita? Ibu ayah. Mengapa graduan-graduan kita, anak kita lepas bergraduasi buat bidang-bidang yang mungkin ada prospek dan mungkin tidak besar prospek kerjanya mengambil program DPLI mengambil program untuk jadi guru dia belajar untuk menjadi seorang accountant dia belajar untuk menjadi seorang dalam bidang financing contohnya dalam bidang pelaburan dalam bidang perundangan tapi akhirnya dia ambil apa? dia ambil DPLI dia buat diploma untuk jadi guru. Apa sebenarnya sedang berlaku? Mengapa degree mereka gagal mempersiapkan mereka untuk pasaran kerja? Ini tanda kegagalan sebuah kerajaan. Ini tanda kegagalan sebuah kerajaan. Kalau kita tahu anak kita ingin menjadi guru, dia harus daripada awal dia asuh, dilatih, dididik, dibimbing, dipersiap untuk menjadi guru yang hebat. Bukan dengan satu tahun dia ambil DPLI Dulu kita panggil KPLI Untuk dia boleh menjadi seorang guru Bukan itu caranya Bukan itu cara sebuah negara ditakbir Bukan itu cara membina dasar Bukan itu cara Tetapi itu yang berlaku Di manakah solusi kepada ini Adakah kerajaan hari ini memikirkan perkara ini Tidak Tidak Kita bergelut Banyak program-program di Universiti Ibu Ayah Program-program yang tidak laku di pasaran Maaf saya katakan Dipanggil program lelong Ibu ayah anak-anak kita orang kampung Orang susah Saya tahu sebab saya daripada laluan itu Saya bukan laluan bangsawan Saya bukan laluan Birokrat, teknokrat, Melayu Bukan Saya daripada laluan paling miskin, paling rendah Yang telah dilupakan sebenarnya Oleh pemimpin negara tetapi sedikit sebanyak mampu untuk terus bernafas dan akhirnya berdiri di sini. Sebab itu saya ajak ibu dan ayah. Kalau satu parti dia kata dia parti derita, derita seorang saja, derita untuk jadi perdana menteri. Kita derita keseluruhan rakyat yang bangun dan bangkit untuk mengubah nasib bangsa kita. Kita yang sebenarnya derita. Pergi sekolah kadang-kadang dalam koce ada belanja, kadang-kadang tiada. Buku latihan dan buku rujukan sukar nak dibeli kerana tiada kemampuan. Kadang-kadang pergi sekolah, kadang-kadang tak pergi sekolah sebab tolong mak, tolong ayah. Dan sumpah ni. Belajar dalam keadaan yang serba sederhana. Dapat keputusan mungkin STPM nya atau SPM nya, dapat 5A, dapat 4A, dapat 3A. Kalau SPM dapat 3.5, dapat 3.6. Punya cita-cita untuk menjadi seorang lawyer. Katalah dia ambil STPM, dapat 3.6. Memohon untuk menjadi lawyer. Mohon di universiti Universiti-universiti yang menawarkan program ini Teringin nak masuk Universiti Melayu 3.6 boleh masuk program law di Universiti Melayu Itu mimpi yang paling ngeri kepada anak miskin 3.6 boleh masuk program law di Universiti Utara Malaysia Juga mimpi ngeri Kalau nak jadi accountant Bolehkah dengan 3.6 nak masuk ke UKM Mimpi ngeri buat anak orang miskin Sebab apa? Tidak ada ruang tidak ada ruang abang dan kakak sebab nak masuk ke program ini full flat sempurna. Di situ kita dilihat seorang anak kampung daripada keluarga miskin yang tiada keupayaan untuk berdiri kadang kala berdiri tunduk mukanya kerana rasa begitu rendah hati rendah diri, berlawan dengan anak-anak bangsa lain yang siang malam disediakan oleh ibu ayahnya tuition tak cukup tuition di pusat tuition didatangkan guru ke rumahnya untuk mendidik mereka. Dan akhirnya mereka mendapat skor 4.0 Mereka inilah yang mendapat tempat dalam program-program elit negara Dan kita akhirnya apa boy, boy Akhirnya apa jadi pada anak orang miskin? Akhirnya anak orang miskin ambil program lelong Ini panggil program lelong Program-program yang tidak ada permintaan Tetapi universiti Kegilaan, saya guna perkataan kegilaan keginaan universiti yang terus mahu menawarkan program-program yang tidak ada permintaan dalam pasaran dalam industri tetapi tidak mahu berubah terus menawarkannya anak kita yang kurang arif mengambil program ini dan akhirnya bergraduasi dengan CGPA yang hebat tetapi pasaran kerja tidak ada untuk mereka ini yang berlaku akhirnya ada 30-40 ribu hutang sebab itu akhirnya kadang kita terpaksa apa option yang ada. Ambillah gaji 1500, ambil gaji 1700. Engineer kita pun ada gaji 2000 ringgit sahaja. Bayangkan belajar dengan kata lain apa yang sedang berlaku. Ini yang sedang dihadapi oleh bangsa kita, majoriti orang Melayu dan juga bangsa lain. Saya tidak melihat daripada lensa politik orang Melayu sahaja. Nasib orang Melayu saya. Nasib orang Cina miskin. Nasib orang India miskin. Nasib orang-orang di Sabah Sarawak yang miskin. Di mana dasar kerajaan? Di mana dasar afirmatif kerajaan? Di mana dasar pengukuhan? Tidak ada. Kata parti derita. Derita siapa yang sedang diangkat? Bukan derita rakyat, tetapi derita beberapa orang yang ingin kuasa. Sebab itu ibu ayah kita harus bangkit hari ini. Kita harus memilih barisan terbaik daripada anak bangsa kita untuk berjuang memperbetulkan ketidakadilan ini. Kita boleh memberikan pendidikan yang lebih baik kualitinya kepada anak bangsa kita dengan dasar-dasar yang lebih adil kepada anak bangsa kita. Saya di universiti, saya tahu 23 tahun program-program penawaran khusus pada dasarnya 10 tahun terakhir Hanya jumlah yang sama Kalau kita tahu sudah makin ramai anak-anak bangsa yang cerdik dan pandai Yang keluar daripada lepasan SPM atau keluar daripada lepasan matrikulasi Lepasan daripada program asasi Lepasan daripada tingkatan 6 Mengapa tidak ditambah tempat untuk program-program penting ini Mengapa masih kekal dengan jumlah yang sama Tahun demi tahun Mengapa mengapa terus ditawarkan program-program yang tidak ada pasaran kerja ini di universiti? Inilah satu perkara yang sedang membarah di dalam universiti dan Kementerian Pengajian Tinggi telah gagal untuk melihat perkara ini secara tuntas bagi menanganinya. Hutang 30 40 ribu, tak ada peluang kerja, minta kerja terpaksa guna sijil SPM, terpaksa guna sijil SPM. Setuju kakak? Anak-anak kita minta kerja ada degree tak guna degree. Sebab apa? Sebab tawaran kerja itu tidak memerlukan orang dengan kelulusan degree. STPM dah cukup tinggi, diploma pun dia orang tak ambil. So terpaksa anak kita dengan degree dalam bidang-bidang tertentu memohon kerja menggunakan STPM. Kalau dia tahu, pasti dia tidak mahu meneruskan pengajiannya ke universiti. Pasti itu satu pengharapan palsu. Di sini usul kita, di sini proposal kita. Insya Allah kalau kita mentakbir negara ini akan kita bangunkan dasar yang lebih baik dan pendidikan yang lebih adil untuk anak-anak kita ini mengikuti program-program kritikal, program-program penting di universiti. Kita boleh lakukan, besarkan fakulti, kecilkan fakulti yang tidak ada permintaan di pasaran. Dana, duit yang diperuntukkan untuk fakulti yang tidak ada permintaan di pasaran Atau permintaannya kecil Dikecilkan, jadikan jabatan sahaja, tak perlu fakulti Dan fakulti yang ada demand yang tinggi di pasaran, dibesarkan Anak-anak yang dapat 3.5 Boleh masuk fakulti-fakulti kritikal -fakulti ini Bukan for flat sahaja Ini boleh dibangunkan Menteri perlu ada kesungguhan Menteri perlu ada rasa bertanggungjawab dan ini sedang kita perhalusi dan kita ingin menawarkan kepada rakyat dan negara bahawa kalau kita memerintah negara, saya yakin kita boleh membangunkan dasar pendidikan yang lebih adil kepada seluruh rakyat Malaysia dan saya yakin dan percaya tanpa mengira bangsa, ruang untuk mengubah nasib hidup akan lebih baik sekiranya kita memerintah insya-Allah. Takbir. Dan bulan 7 ini buaya semua tarif elektrik, bil elektrik kita akan naik. Mungkin kita akan lihat akan datanglah cerita kata oh tidak melibatkan rakyat B40. Tapi mereka tidak melihat dari sudut syarikat-syarikat yang akan dikenakan tarif yang tinggi ini mereka akan transfer akan memindahkan kos kenaikan barang itu kepada kita rakyat tidak kena langsung dalam bil elektrik kita tapi kena langsung bila kita beli barang di kedai kena langsung bila kita gunakan perkhidmatan pengangkutan kena langsung bila kita nak beli kereta kena langsung bila kita nak beli pakaian sekolah anak kita kena langsung kita nak beli barang dapur kita kena langsung di sana tak kena dalam bil elektrik kita tapi kita dikenakan di sana inilah kerajaan yang tidak bertanggungjawab kerana apa dia telah memutar belitkan realiti dan akhirnya pura-pura tidak nampak kesan buruk ini ibu hey ayah kerajaan yang baik bukanlah kerajaan yang melihat cara untuk mencari duit buat negaranya dengan mengenakan menaikkan cukai lagi dan lagi. Kalau kerajaan hanya tahu menaikkan cukai untuk memajukan negara, untuk mengisi kantong negara, itu adalah kerajaan yang lemah dan kerajaan yang tidak ada wawasan yang jelas. Kerajaan yang hebat, kerajaan yang punya wawasan adalah mencari sumber pendapatan baharu negara daripada bukan cukai itu kerajaan yang betul contoh dia bagaimana kita ingin memanfaatkan hasil bumi kita bagaimana kita ada minyak bagaimana minyak harus ditakbir kita ada sumber-sumber lain yang terbaru hari ini di Perak ada di Kedah ada di Kelantan ada di Terengganu ada yaitu REI bagaimana ingin kita takbir sampai hari ini kita masih lagi belum dapat membuat cari gali hari ini red earth elemen ini dengan baik kenapa kerana masih lagi belum dapat keputusan yang jelas akan bentuk perkongsian kekayaan di antara kerajaan pusat dan negeri kita tidak mahu cerita Terengganu berulang ke negeri kita dalam konteks hari ini ibuya Terengganu bayangkan sebuah negeri yang berhak untuk mendapatkan royalty tetapi dimalukan menteri besarnya seperti terpaksa menyembah dan meminta-minta akan haknya itu hak dia kalau kita menjadi kerajaan mana-mana kerajaan baik kerajaan bersama kita ataupun pembangkang whatever hak mereka apa juga haknya akan kita tunaikan sebab kita adalah kerajaan yang bertanggungjawab yang adil yang Islam menjadi panduan kita kita tidak akan menganiaya walaupun kepada mereka yang memusuhi kita kita akan buat, kita tak akan buat macam mana Terengganu diperlakukan. Itu hasil bumi mereka. Tidak ada kekayaan buat Malaysia kalau tidak ada sumbangan daripada negeri. Betul tuan-tuan? Tidak ada kekayaan buat Malaysia kalau tidak disumbangkan oleh negeri-negeri yang ada di dalam Malaysia ini. Mereka yang duduk di Putrajaya tidak ada gaji kalau sebenarnya kekayaan tidak dipunggah daripada negeri-negeri dan dibawa ke Putrajaya tapi mereka melakukannya dan mereka merasakan kita semua tidak tahu dan kita bodoh kita tidak bodoh sebab itu saya memanggil ibu ayah semua dan sahabat-sahabat semua orang muda harusnya bersamalah kita lempiariu akan datang untuk memberikan satu mandate yang paling besar pernah diberikan oleh bangsanya pernah diberikan oleh rakyatnya tanpa mengira bangsa baik China, Melayu India Sabahan Sarawakian, berilah mandat kepada kerajaan yang punya kesungguhan untuk membetulkan segala kepincangan dan kebobrokan yang berlaku dalam sistem pemerintahan negara kita ini